Pernah tak cikgu hantar nota macam ni? Dan pelajar pula hantar hasil kerja, ambil gambar macam ni. Dan parent pula bila print macam ni. Jadi sakit mata kan? Nak tahu cara tak sakit mata? Jom saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Mula-mula kita klik ikon CamScanner. Okey, kita klik kat sini. Okey. Mula-mula kita sign up dulu kalau sekiranya kita tidak ada lagi account. Dengan seeloknya gunalah account D5. Dan kemudian kita sign in lah. Bila guna akaun D5 ni, banyaklah kelebihan dia, dan terutama sekali dari segi storage. Maknanya dia bersifat akaun kan. Bila kita sign in kat tempat lain pun dia akan keluar jugalah. Okey, jadi kita ambil ikon ikon kamera ni. Okey, klik. Lepas tu kita pun ambil gambar hasil kerja anak kita yang nak hantar kepada cikgu. Dan kita crop lah. Dah puas hati crop, kita pergi kat bawah ni, kita pergi next. Okey. Jadi kita boleh pilih sama ada kita nak kat bawah ni no shadow, macam ni, original macam ni, gelaplah sikit kan, lighten, cerah sikit, magic color. Biasa guna magic color lah, tapi bergantung pada kita snap tu. Kadang-kadang kita snap tu bergantung pada cahaya kan. Okey, kita tengok satu-satu. Grey mode, black and white. Okey, black and white 2. Jadi kalau kita rasa magic color, okey. Dan kita boleh tambah lagi file kita. Tambah lagi file kita. Contohnya ada 2 page. Contohnya 2 page. Dan ya. Okey, dah 2 dah. Kalau kita nak hantar pada cikgu, kita hantar, okey, contoh gini, kita hantar PDF tadi, kita boleh rename. Klik kat atas ni boleh rename. Jadi, dan kita share ke WhatsApp ataupun Telegram. Kalau cikgu pula nak hantar kerja kepada anak murid. Kadang ada cikgu hantar macam ni. Macam ni pun ada. Dia ambil gambar kan. Habis kalau kalau mak ayah nak print tu dengan pokok-pokok bunga, dengan TV, semua masuk sekali. Okey. Jadi contohnya lah kalau kita ambil guna CamScanner ni, okey, kita ambil gambar. Kita boleh crop. Okey, next. Dia dah kedepankan kan. Jadi senang kan. Dan kita rename lah. Klik je kat sini, rename nota, contohnya sejarah. Lepas tu kita send lah ke anak murid kita. Jadi itu saja perkongsian dari saya. Harap-harap dapat membantu para ibu bapa, guru-guru dan pelajar, supaya lepas ni kita dapat melancarkan lagi urusan PDPR kita. Tak nak dah sakit-sakit mata kan. Sekiranya anda rasakan perkongsian ini bermanfaat, mohon like dan share lah kepada kawan-kawan. Dan jangan lupa subscribe channel saya.
Terima kasih.